contoh di dalam surah Al-A'raf, ya, di dalam surah Al-A'raf. Dan di dalam surah Hud lagi sekali diingatkan mereka, ya, ya qaumi wa ya qaumi awful mikyal wal mizan bil qist wa la tabkhasu an-nas asya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Jadi ini adalah merupakan, kita kata, bagaimana seruan demi seruan kepada kaumnya supaya berlaku amanah, menunaikan hak yang sewajarnya kepada yang menunaikan hak yang sewajarnya kepada yang selayaknya. Tapi nyata yang mereka balas dengan kejahatan-kejahatan. Mereka kata bahawa, misalnya ayat 87 surah Hud, dia kata, ya Syuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'al fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rasyid. Ya, dia boleh kata kepada Nabi Syuaib, kamu punya sembahyang ke yang suruh kami ini tinggalkan agama nenek moyang kami? Kamu punya sembahyang ke yang suruh kami ini berlaku baik kepada orang-orang yang berurusan dengan kami? Nah, janganlah kamu ni baik penuh, katanya. Tak usah dah jadi orang yang baik penuh, ya. Usah dah nak berlembut sangat, tidak. Usah dah kamu nak jadi orang baik sangat. Tak mahu jadi baik sangat, tak mahu berlembut sangat. Ini maknanya kita kata perangai mereka, ya. Perangai mereka menghalalkan pendustaan dan juga penipuan, ya. Kalau tak buat itu macam mana? Jadi itulah yang berlaku kepada maknanya kita kata kaum Syuaib, ya, kaum Syuaib. Jadi mereka tak rasa bersalah dengan penipuan-penipuan yang mereka lakukan. Banyaknya dakwah Nabi Syuaib ini sehingga Nabi Muhammad panggil dia sebagai Khatibul Anbiya. Khatib itu khatib kan? Tok khatib yang berkhutbah, khatib. Kita kata khatib ataupun katib. Katib itu penulis, writer. Tok khatib kata kita, ya. Dia bukan katib. Khatib berkhutbah. Banyak berkhutbah sampai Nabi gelar dia sebagai Khatibul Anbiya. Orang yang kuat berkhutbah di kalangan Nabi-Nabi dia yang paling kuat berkhutbah, berpidato. Ya, dalam surah Hud ayat 87 digambarkan Tuhan bagaimana keras serangan ke atas kaum itu kepada Nabi Syuaib. Mereka cemuh, mereka tanyakan sembahyang dia kah yang menyebabkan dia berani untuk melarang, ataukah lantaran dia orang sembahyang atau orang yang mengaku dirinya soleh telah berani mencela, menegur, yang mencela agama nenek moyang, mencela perbuatan dengan kata benda. Jadi mereka bukan nak beriman, mereka hina, ya, mereka hina. Alhasil ataupun walhasil, tidaklah mereka terima dengan baik seruan Nabi Syuaib, ya. Nabi yang timbul dari kalangan mereka, bahkan mereka cemooh. Dalam suasana itulah fa'akhadathumur rajfatu, ya, berkali-kali diseru, nampak ayatnya tidak mereka indahkan, maka fa'akhadathumur rajfatu, maka tiba-tiba mereka ditarik oleh gemparan dahsyat. Kataan rajfah ni ialah maknanya gegar. Tapi di sana ada ayat dalam surah Hud dikatakan sebelum gegaran itu ada tempikan Jibril. Ya, Jibril tempik maka bergegar bumi. Dan bila bumi bergegar dia merekah. Bila merekah maka mereka ini tengah berdiri jatuh ke dalam rekahan-rekahan bumi lalu ditelan sepenuhnya, sebahagiannya sampai kepala, macam-macam. Ya, ada yang berbuah jatuh berlutut. Ya, berbuah jatuh berlutut. Dan kemudian terkejut, mati begitu sakit. Ya, mati begitu sakit. Inilah dikatakan rajfah, ya, gemparan gempa yang dahsyat, bergoyang bumi tempat mereka diam. Tapi sebenarnya dalam ayat yang lain dikatakan tempikan Jibril itulah yang menyebabkan gegaran itu berlaku. Ya. Setelah itu Bani Israel bermusuh dengan Jibril. Sebab dia kata yang banyak turun musibah binasa kepada kami Jibril dan Jibril. Dan Bani Israel dia lebih senang kepada Mikail sebab membawa rezeki. Jadi dia pilih-pilih. Malaikat ni pun dia pilih-pilih. Kami nak berkawan dengan Mikail, ya. Jibril kami tak nak berkawan. Ini perangai Bani Israel, ya. Perangai Bani Israel. Jadi dengan malaikat yang berpilih-pilih, Nabi-Nabi pun dia berpilih. Nabi Isa kami tak terima, Nabi Muhammad lagi kami tak terima, kami terima Nabi Musa.
Ini sikap mereka yang berpilih-pilih dalam beragama, ya. Sikap berpilih-pilih dalam agama ini sikap al-maghdubi alaihim, orang-orang yang dimurkai Allah, iaitu orang-orang Yahudi. Jadi kita tak boleh berpilih-pilih dalam soal agama. Kita kena terima udkhulu fis silmi kafah, masuklah kamu dalam agama itu seluruhnya. Mungkin kerana tanah longsor, bila mana gegaran itu di kulit bumi, ataupun bergeser dari tempatnya, ataupun gunung berapi boleh meletus, maka jadilah mereka di dalam kampung mereka itu mayat-mayat yang bergelimpangan. Disebut di situ dalam ayat itu, fa'asbahu bidarihim jazim. Fa'asbahu itu waktu pagi lah. Maknanya kejadian itu berlaku waktu malam. Pagi-pagi itu bergelimpangan. Ya. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Apakah penduduk sesuatu negeri berasa aman apabila tiba-tiba kami datangkan bencana pada waktu malam ketika mereka tidur, dan bangun paginya bergelimpanganlah mereka. Awa amina ahlul qura an ya'tiyana ba'suna duhan wa hum yal'abun. Apakah ada jaminan bahawa tiba-tiba Tuhan tibakan bencana waktu duha, sedang mereka bermain-main berseronok, tiba-tiba datang bencana? Apa aminu makrallah? Apakah mereka merasa aman dengan perancangan-perancangan Allah? Manusia tidak akan rasa aman dengan perancangan-perancangan. Sebab itulah kita minta aman daripada kejahatan, aman daripada keburukan. Wa amanahum min khawf. Sebab itu kita baca surah itu untuk minta keamanan dan keselamatan. Wa amanahum min khawf. Kita baca salamun hiya hatta matla'il fajr, supaya kita dapatkan kesejahteraan, tidak diseksa oleh Tuhan, ataupun untuk kita mengelakkan daripada kedengkian dan kehasadan, hasad dan sebagainya. Sebab itu kita baca salamun hiya hatta matla'il fajr, ya, itu yang sebabnya muncul. Itu kata salam dan aman, wa amanahum min khawf. Jadi dikatakan di situ pagi-pagi esok bergelimpangan jasimin, ya. Jasimin ini juga dengan makna mereka mati melutut, keras, terkejut dengan suara gegaran, mereka pun jatuh terjelepuk, mati di atas lutut, ya, mati di atas lutut. Jadi azab siksa bagaimana pula yang akan dideritakan oleh manusia moden, ya, yang menggunakan alat pengangkutan moden, kapal laut, kapal udara, menyebarkan racun narkotik, opium, ganja, marijuana. Ini tafsir ini ditulis tahun 60-an. Masih itu ya, kita kata drug trafficking ini tidaklah kekal, ya. Drug addicts itu tidak kekal, tapi pahamkan dan nampak bahawa ini akan digunakan oleh musuh untuk melemahkan orang-orang Islam, ya. Jadi meracuni akan wujud yang diharapkan menyambut kehidupan manusia. Jadi dengan sebab itulah kita dapat apabila mana kita kata narkotik ini sudah menguasai, susah nak pulih, ya, susah nak pulih. Walaupun tu kau nama dulu serentik, sekarang ni puspen, pusat apa rumah, puspen itu pusat. Tukar nama pun, ya, tukar nama pun belum tentu dapat menyelamatkan, ya, belum dapat menyelamatkan. Jadi maknanya di situ bagaimana ada orang yang mengambil keuntungan berlipat ganda daripada perusahaan haram, ya. Seksa Tuhan yang mana pula yang akan didirtai? Orang-orang yang berkeliaran ke kampung mencari gadis-gadis musuh, ya. Kenapa puan? Ialah kita tidaklah seperti zaman feudal, tetapi maknanya apabila mereka dikeluarkan, kemudian naik bas biru, ya. Mereka dikeluarkan waktu malam, pukul 9 malam, naik bas biru, shift pukul berapa? Entah. Kemudian di dalam kilang-kilang itu ada karaoke, pergaulan bebas, ya. Jadi maknanya ada kejutan demi kejutan dari sudut budaya, ya, kejutan demi kejutan, dan akhirnya benda yang tak betul
sudah dianggap biasa dan diterima makan. Padahal salah kalau seorang isteri meninggalkan suami. Ya, di waktu malam. Jadi itu satu kesalahan, dia meninggalkan tugas asasinya. Dia meninggalkan tugas asasinya, tapi sudah diterima. Ya, satu yang tak betul, tapi sudah diterima. Sebab itulah kita ini kena membetulkan yang biasa dan membiasakan yang betul. Ya, kita ini kena membetulkan yang biasa. Memang menjadi satu kebiasaan. Pukul 9 malam, 10.30 malam, buat mengulas biru, wajib meninggalkan suami. Sudah menjadi satu yang biasa. Tapi walaupun begitu, kita kena membetulkan benda yang biasa dan membiasakan benda yang betul. Jangan berbiasa benda yang tak betul. Ya, jangan benda yang betul itu macam tak biasa. Kita kena membiasakan benda yang betul dan membetulkan benda yang biasa. Ya, membetulkan benda yang biasa. Jadi dikatakan di situ, mengambil anak-anak gadis kampung untuk memuaskan nafsu laki-laki yang hidup sebagai kehidupan binatang, melepaskan hawa nafsu. Ini yang disebut sebagai human trafficking. Ya, dulu kita rasa ganjil dan pelik adanya pasar-pasar hamba. Sebenarnya perhambaan seks diteruk daripada itu. Ya, maknanya kita kata walaupun saudara Husin Lampoyan, berniaga, berniaga, tetapi maknanya ada moralnya. Ada moralnya. Ada moralnya. Tidak ada perniagaan yang disebut sebagai seks, maknanya kita kata slaves ataupun sex workers. Tak ada. Bahkan dia berikan, maknanya kita kata hak perhambaan di zaman dahulu masih lagi terpelihara moral. Sehingga kalau disetubuhi oleh tuannya, maka dengan sendirinya si hamba yang mengandung anak tuan ini lahir anak bebas lahir daripada perhambaan. Daripada perhambaan. Bahkan Nabi suruh kita melayan hamba-hamba sebagaimana kita melayan anak-anak kita. Tak ada macam sex slave dan sex workers, human trafficking ini. Mereka itu dikerah, melakukan apa juga kehendak tuannya, sehingga mereka itu tidak ada hak dan mereka itu diperhambakan dan mereka maknanya tidak dapat melepaskan diri mereka. Kecuali dengan mereka itu dapat membayar sekian jumlah. Jadi kita kata ini adalah maknanya lebih teruk, human trafficking lebih teruk. Dan kita kata bahawa bagaimana kejahatan zaman silam, kejahatan zaman silam itu ada kadarnya, digrinya, tapi bila dah sampai zaman sekarang lebih teruk. Maknanya ditipu, diperdaya dengan sedikit-sedikit melepaskan hawa nafsu, lebih jahat dari binatang. Mereka memperniagakan manusia untuk memperkayakan diri sendiri. Walaupun Jamal Pak Tongkol membebaskan Abdul Wahab dan Abdul Wahab, kemudian diberikan hak harga diri, walaupun Husin Lampoyan terkejut juga, katanya kan, meniaga orang lebih baik dari meniaga unta, katanya kan. Tapi walaupun begitu, maknanya kita kata Jamal Pak Tongkol yang tadi dibebaskan adik-adiknya Abdul Wahab dan Abdul Wahab untuk memberikan semula harga diri kepada mereka. Memberikan harga diri kepada mereka, dikahwinkan mereka. Jadi ini gambaran betapa hakikatnya kita kata sex workers and sex slave, human trafficking ini lebih teruk daripada perhambaan zaman silam. Dan yang maknanya perhambaan zaman silam itu masih ada harga dirinya, tidak diperbinatangkan. Jadi dikata di sini bagaimana mereka yang jahat ini, mereka sanggup memperlakukan manusia sebagai binatang untuk memperkayakan diri, jatuh martabat manusia kepada asfal safiri, kiri menjadi kera dan babi yang asalkan perutnya kenyang. Mereka sanggup lakukan apa saja walaupun kotor dan keji. Air limbah mereka sanggup minum, barang najis mereka sanggup makan demi kekayaan. Jadi ini bukan peradaban. Ini bukan peradaban, musnahlah peradaban. Hilanglah civilization, peradaban hilang. Yang berlaku ialah kita kata
kebejatan, kerosakan moral, ya. Itu ialah kait dengan maknanya kita kata bangsa ataupun Madian, ya, Madian. Kemudian kita masuk kepada Ad, ya, kita masuk kepada Ad dan Thamud. Penting betul. Tahu saya. Dia ada kuasa kerja. Tapi dia tak seperti yang sebelumnya rasanya, tak seperti yang sebelumnya. Mungkin ada benda yang saya silap dan sudah minum ke ataupun makan dia yang menyebabkan perih luar biasa tidak. Allah Ta'ala. Baik, Ad nabinya Hud. Ad nabinya adalah Hud. Mereka ini duduk di Ahqaf. Kalau kata perasaan, ada satu surah namanya surah Ahqaf. Ada tak? Ada rasanya. Juzuk 26. Ahqaf maknanya bukit-bukit, ya, bukit-bukit pasir yang tinggi. Ahqaf, bukit-bukit pasir yang tinggi. Ada satu surah namanya surah Al-Ahqaf. Tak silap saya. Jadi itu kaum Hud, kaum Ad yang dihantar kepada mereka Hud. Di mana duduk kawasan itulah Bahrain, Hadramaut, Najran. Itu adalah Ad. Thamud, ya, kaum Thamud, iaitu Nabi Saleh. Mana duduknya? Tabuk, Madain Saleh. Kalau kita lalu ikut Tabuk, kita akan nampak Madain Saleh. Dan dia ni sampai ke Syria, sampai ke Syam. Sebab itu kita jumpa pula lepas Petra. Ya, kita jumpa pula lepas Petra. Maknanya mereka ini dikatakan Jabus Sakhra bil Wad. Ya, dikatakan kaum-kaum ini Jabus Sakhra bil Wad. Wad itu maknanya wadi itu lembah. Jabus Sakhra maknanya mereka menebuk, ya, batu-batu pejat untuk dijadikan kediaman mereka. Jadi gagahnya teknologi tinggi yang ada pada mereka, hebatnya teknologi tinggi yang kita tak buat zaman sekarang. Kalau kita tengok macam mana bangunan yang tinggi daripada batu-batu yang pejat, apa teknologi yang mereka buat? Pintu masuknya pun begitu tinggi. Ya tak? Pintu masuk pun begitu tinggi. Dan kalau kita nak ukur pintu masuknya dengan kita sekarang ni, jatuhnya kita ni dekat populari demo je. Jatuhnya kita ni dekat ketin demo je. Tak populari demo je. Kosong orangnya. Sehingga mereka buat, maknanya kita kata pintu yang begitu tinggi. Ya tak? Kalau begitu, gagah subuh dah mereka. Jika dapat menebuk batu-batu pecah, apa teknologi yang mereka gunakan? Ini kaum Thamud. Ya. Dikatakan di sini waqad tabayyana lakum, ya. Kum di sini ialah Quraisy. Tabayyana, bayannya nyatalah. Tabayyana itu maknanya nyata, jelas bagi mereka, bagi Quraisy, bahawa Allah cipta bangsa ini besar, kuat, tapi sudahnya bila melawan Nabi Saleh kan binasa. Kamu tu dah kecil, nak lawan pula Muhammad. Apa masalahnya kalau Allah boleh binasakan kaum Thamud yang besar, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allah tak pernah ciptakan orang yang sebesar mereka di dalam negara-negara. Dikatakan mereka itu iramatil imad. Imad ni maknanya tiang-tiang tinggi, demo tu apa tinggi-tinggi tiang. Iramatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Tak pernah dicipta orang sebesar itu. Kamu Quraisy, ambillah pengajaran. Bendanya nyata bagi kamu. Tabayyana lakum. Begitu. Min masakinihim. Masakin ini daripada perkataan sakan. Masakin tuan-tuan, daripada sakan timbullah maskan. Sakan adalah tempat tinggal, ya. Dan termasuk sakan Kuala ni. Sakan Kuala ni kampung sakan dekat daerah Al-Ustaz. Dekat Majlis Perbandar Al-Ustaz ada satu kampung namanya Kampung Sakan. Itu yang saya tanya Haji Omar lah.
Tanya dia macam mana kamu sakan ni, dia dapat sakan berbelanja ke? Tak, ni sakan ni saya kampung. Dia kata kat Al-Ustaz pun kata kan, nama kampung sakan. Saya main dari kampung sakan lah, dia kata kan. Itu dia. Itu saya dipanggil saya masa kita nak buat bangunan dulu kan. Bangunan yang seronok tu berapa dia bagi RM40 ada banyak masa tu. Tapi Ustaz lambat, dia kata Ustaz orang yang berserata. Mana saya dapat RM10,000 tapi saya orang yang berserata. Cuba tuan-tuan kali, saya orang yang berserata, saya dapat RM10,000 macam kali. Cekkan dia tak. Jadi begitulah dia set kata dia tak. Jadi maknanya di situ masakin. Cuba kamu tengok dia punya tempat kediaman. Masakin itu maskan. Maskan itu maknanya daripada sakan. Sakan itu tinggal. Sakana yaskun uskun, tinggallah uskun anta wa zawjukan jannah. Tinggallah kamu di dalam syurga ini. Daripada uskun, sakana yaskun uskun, daripada sakana itu melepaskan tempat tinggal. Ya, tempat tinggal. Cuba tengok tempat tinggalnya. Bagak hebat, tapi mana sudahnya mereka pupus dimusnahkan oleh Allah. Maka ambillah pengajaran Tuhan Quraisy. Macam mana mereka boleh buat kejahatan? Zayyana lahum syaitan. Zayyana. Dari situ timbul perkataan zinah. Zinah. Zinah ni maknanya perhiasan. Zayyana menghiaskan bagi mereka syaitan amalan mereka, amalan. Dalam Quran ada perkataan zuyyina linnas, telah dihiaskan bagi manusia. Jadi perhiasan dipanggil zinah. Ada ta marbuah, zinah. Ada nama orang kan, zinat amal, zinat amal, perhiasan yang amal. Tidak, zinah perhiasan. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunia. Harta dan juga anak-anak adalah perhiasan hidup dunia. Dia zinah tak sama dengan zina. Kalau zina perbuatan keji, itu zai nun alif. Tapi alif itu kena tulis macam ya. Zai nun alif. Itu daripada zana, yazni, zina. Ini bukan, ini zayyana. Ya, zayyana. Daripada zayyana yuzayyinu zina, perhiasan. Syaitan telah menghiasi amalan-amalan mereka, kejahatan-kejahatan. Mereka lebih selesa dengan syirik, kufur, maksiat, mungkar. Ya, kaum Ad dan kaum Thamud. Bahkan mereka saddahum 'anis sabil, fasaddahum 'anis sabil. Mereka halang jalan-jalan kebenaran. Mereka halang manusia jalan kebenaran. Macam juga Quraisy menghalang orang-orang daripada mendekati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tuhan binasakan Ad wa Thamud. Wa kanu mustabsirin. Adalah mereka itu orang-orang yang mempunyai pandangan yang tajam. Mustabsirin ini makna daripada basar. Basar ni yang boleh melihat jauh. Basirah. Ya, basair. Basirah jamaknya basair. Mustabsirin orang yang tajam pandangannya, cerdik, teknologinya tinggi. Anda yang buat kerja, tapi masalahnya ialah mereka tidak mahu mengikut arahan Nabi-Nabi. Mereka cerdik tapi tak mahu ikut arahan Nabi-Nabi. Tuhan binasakan mereka. Ya. Jadi dalam mupas yang ini kita baca, ya, buku surat 181. Surat 181. Iaitu dikatakan kaum yang didatangi Nabi Saleh. Nah, terbalik. Terbalik dah. Kaum yang didatangi oleh Nabi Hud. Surat 181. Terbalik ya. Ad adalah kaum yang didatangi oleh Nabi Hud. Tempatnya Ahqaf, Najran, Hadramaut. Ya, dekat Yaman dan Bahrain. Dan Thamud, kaum yang didatangi oleh Nabi Saleh. Ya, Nabi Saleh. Di mana duduknya? Dekat Tabuk, utara Saudi, nak sampai ke Jordan, bersambung dengan Petra. Ya. Sesungguhnya sudah jelas bagi kami tempat-tempat kediaman mereka.
bukan bagi kami tu, bagi kamu ya. Lakum fattabayyana lakum, kamu bukan kami. Tolong betulkan. Sesungguhnya sudah jelas bagi kamu wahai Quraisy bagaimana besarnya rumah-rumah. Wa yaqituna minal jibali buyutan, mereka mengukir jibal, gunung-gunung sebagai buyut, rumah-rumah. Maknanya demo itu besar gagah. Mereka sebesar-besar qiyam iramadat al-ibad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Ya. Wa thabut alladhi jabu as-sakhra bil wad wa fir'aun bil awtad. Ya, jadi demo itu besar mengukir batu-batu pejal, bukit-bukit dan gunung-gunung untuk dijadikan tempat kerja. Tuan-tuan, bila kita masuk ke dalam musim sejuk, tak sejuk, musim panas, tak panas. Maklumlah duduk dalam. Tidak, duduk dalam. Ini maknanya mereka rasa selesa sungguh, mereka rasa hebat, mereka rasa arwah mustaghna. Kami tak perlu kepada Tuhan, kami tak perlu kepada agama, kami tak perlu, kami dah cukup kaya, kami dah cukup dengan apa yang ada pada kami. Dan memang kalau duduk dalam tu tak rasa sejuk, tak rasa panas. Kalau musim panas tak rasa panas, musim sejuk tak rasa sejuk. Tapi bagaimana Allah binasakan mereka? Tidak, ya, sulahnya Allah boleh binasakan mereka. Dan tempat tinggal mereka itu kamu nampak, ya, yang diperkamu lakum, kamu yang dikatakan kamu di sini siapa? Yang diperkamu di sini ialah Quraisy, ya. Jadi jelas nyata tempat tinggal Ad, tempat tinggal maknanya Samud, ya, bagaimana Ad didatangi oleh Hud di hujung selatan Hadramaut, dan begitulah Samud di utara dekat dengan Hijaz, ya, Madinah ke atas sampai ke Syam. Jadi ini laluan rihlat asy-syita'i was-sayf. Rihlat asy-syita' business trip. Syita musim sejuk. Mereka pergi ke Yaman, lalu ikut Hadramaut, lalu ikut tempat-tempat tinggal kaum Ad, ya, Ad yang binasa, tak ada sisa, tak ada baka. Dan rihlat as-sayf, rihlat asy-syita'i was-sayf business trip musim panas, pergi ke Syria, lalu ikut kaum Thamud. Nampak bangunan-bangunan besar mereka, dan mereka tak ada dah bakanya, semua dah binasa. Jadi ambillah pengajaran wahai Quraisy, kamu nak lawan agama Allah, lawan Nabi, lawan Muhammad. Orang dulu lawan Nabi, lawan maknanya agama Allah, binasa. Tidak. Tapi apa akan daya? Syaitan wa zayyana lahum syaitan a'malahum. Perbuatan mereka itu telah dihias-hiaskan oleh syaitan. Jadi mereka senang dengan perbuatan kejahatan-kejahatan yang mereka lakukan, ya, dihias-hiaskan oleh syaitan hingga pandangan mereka pada hidup itu bertukar. Pedoman hidup mereka ambil daripada syaitan, bukan daripada Tuhan. Yang lalu merosot jauh, melangkah ke dalam kerosakan demi kerosakan. Maka dikatakan, maka dia telah menghabat mereka dari jalan. Fasaddahum anis sabil, terhadaplah mereka daripada jalan Allah kerana kemajuan yang tercapai. Jadi rosaknya mereka dalam keadaan mereka maju. Mereka lupakan akhlak, moral dan akidah dan tauhid. Itu punca kerosakan mereka. Bukan kerana mereka mundur, mereka jatuh binasa, musnah ketika mereka maju, tapi maju dalam keadaan tidak mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini sunnatullah. Bila-bila pun dan di mana-mana pun kalau kita maju tidak mengikut perintah Allah, sudahnya kita akan binasa, kita akan binasa. Kita menggolek kubur kita sendiri. Kita menggali dan maknanya kita kata kita menggali dan mengolek kubur kita sendiri. Ya. Jadi dikata di situ sehingga seisi kedua negeri itu tidak lagi dikatakan, sehingga seisi kedua negeri itu tidak lagi nak berlomba berbuat baik, melainkan berlomba mereka memacu ke dalam perkara-perkara kejahatan. Tuan-tuan, asal
Syarat nak jadi negara maju mesti ada litar luhur.